Lalu Jibril berkata kepada Sayyidina Muhammad, "Ya Rasulullah, tiket itu untuk umat kau," kata Jibril alaihissalam. Apa yang berlaku? Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendengar daripada Jibril alaihissalam, tingkatan yang terbawah sekali adalah untuk umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah menangis. Menangis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga kan Rasulullah tidak keluar rumah melainkan sembahyang jamaah. Sahabat tanya, "Rasulullah ada tak?" "Rasulullah mana ya wahai Aisyah?" "Wahai Sayyidatina Aisyah, adakah Rasulullah ada di dalam rumah?" Maka kata Aisyah, "Ada." Tapi Rasulullah tak keluar. "Rasulullah buat apa?" kata sahabat. Rasulullah masih sujud kepada Allah dan menangis, meminta agar umatnya diampunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tentang apa kita balas pengorbanan Nabi? Apa yang kita buat dengan kesusahan Nabi? Apa yang telah kita lakukan dengan kesusahan Nabi? Orang Madinah dapat tentang sewaktu orang Mekah tawaf melakukan umrah, orang Madinah mengadu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, untuk orang Mekah hari-hari dapat buat umrah. Kami orang Madinah macam mana ya Rasulullah?" Rasulullah mohon kepada Allah. Lalu Sayyiduna Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Siapa-siapa yang mengambil wuduk dengan sempurna, lalu ia menuju ke Masjidil Quba dan salat 2 rakaat di dalamnya, menyamai dengan melakukan satu umrah." Orang Madinah mengadu dengan Rasulullah, "Ya Rasulullah, orang Mekah ada tempat mustajab doa. Kami ini macam mana ya Rasulullah? Orang Mekah ada Maqam Ibrahim, orang Mekah ada Hajar Ismail, orang Mekah ada Multazam. Kami ada apa ya Rasulullah?" Lalu Rasulullah mohon kepada Allah. Maka siapa yang berdoa di dalam Raudah, lalu Allah kabulkan doanya. Untuk orang Madinah, kenapa mereka untung? Karena mereka selalu menyukakan hati Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka sentiasa merindui Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada seorang sahabat yang tidak datang ke masjid beberapa hari kerana ia tidak sehat. Rasulullah datang menemuinya dan bertanya kepadanya, "Apakah kau sakit dan sebab apa kau sakit?" Lalu dia berkata kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, aku sakit ni bukan sebab apa-apa. Aku sakit ni sebab aku tengah fikir, boleh tak aku jumpa kau lagi besok dekat sana?" Tuan-tuan, ini sahabat yang hidup di zaman Nabi, yang pernah tengok Nabi, yang duduk dengan Nabi, yang dapat salam dengan Nabi, yang dapat memegang tangan yang halus dan cantik serta mulus pada tubuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, masih fikir lagi sampai sakit. Tuan-tuan, boleh tak kalau kat sana aku jumpa kau lagi tak ya Rasulullah? Allah kata, "Besok kalau kat sana kau jumpa aku 3 tempat," kata Rasulullah. Yang pertama, kata Nabi, di Telaga Haud. Yang kedua, Nabi kata, "Cari aku di Mizan." Yang ketiga, Nabi kata,
kepada sahabat ini, jika engkau tidak jumpa aku, maka cari aku di tiang sirat, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, cuma kita kena tanya, dapatkah aku minum daripada telaga Haud ini? Mulut aku ini dapatkah minum daripada telaga Haud ini? Mulut yang tak berhenti mengumpat ni, bolehkah minum pada telaga Haud? Mulut yang selalu maki orang ni, bolehkah minum daripada telaga Haud? Mulut yang masih melawan mak ayah ini, mampukah minum daripada telaga Haud? Mulut yang masih melawan suami, mampukah minum daripada telaga Haud? Kita kena fikir, tuan-tuan, supaya apa yang kita hajatkan besok di yaumul akhirah, kita akan dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, apa persiapan kita untuk kita berhijrah? Satu, tinggalkan semua dosa yang kita buat. Sebab apa? Dosa ni, tuan-tuan, dia mengakibatkan keresahan pada hati si pendosa. Kalau kita tanya, kenapa hidup kita resah? Dosa. Kenapa hidup aku tak tenang? Dosa. Kenapa masalah aku tak selesai? Dosa. Kenapa rezeki aku tak cukup? Dosa. Ini semua yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dosalah yang menghalang hidayah. Dosalah yang menghalang rahmah, kata Nabi. Dosalah yang menghalang keberkatan rezeki. Semuanya disebabkan dosa. Kalau kita nak berhijrah lebih baik, kalau kita nak berhijrah ke alam akhirat, berusaha tinggalkan dosa. Ustaz, saya tak buat dosa. Tuan-tuan, sombong ni dosa tak? Buat baik, tunjuk dengan orang, dosa tak? Riak ini dosa. Dosa yang orang tak perasan. Kita buat baik, cerita dengan orang, dosa tak? Kita tamak, dosa. Kita hasad, dosa. Kita dengki, dosa. Kita tak sabar, dosa. Kerana sabar ni wajib. Kita tak redha, dosa. Tuan-tuan, buang dosa-dosa ini. Kita memang semayang, tapi kita tak mampu buang sombong. Kita memang puasa, tapi kita tak mampu buang riya. Kita memang buat semua ibadat, tapi kita berpaling daripada Allah. Kita rasa kitalah segala-galanya, seolah-olah macam kita tak perlukan Allah. Tuan-tuan, bila masa kita rasa kita sangat perlukan Allah, Nabi sebut dua keadaan ini. Kita orang silap, tuan-tuan. Kita buat dua perkara ini kebiasaannya, seperti mana yang Allah sebut dalam Al-Quran, orang yang kufur kepada Allah, mereka pun melakukan dua keadaan ini. Bila kita memerlukan Allah dan sentiasa sangat-sangat berhajat kepada Allah, satu, bila kita sakit, baru kita berhajat dengan Allah. Masa kita sihat, kita buat apa? Masa kita sihat, bila kita baca Quran. Masa kita sihat, bila kita berzikir. Masa kita sihat, bila kita berselawat. Hari ini banyak mana selawat kita? Ada 1000 tak, tuan-tuan? Ke tak ada langsung? Tuan-tuan,